Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Zulfahmi dari Mirai Tekno. Hari ini saya nak sambung kembali tutorial saya. Okey, kali ini kita nak buat part 5, 6, 7. Okey, memandangkan dia lebih kurang sama semua. Jadi kita akan, contoh saya lukis 4, saya akan save sebagai 4, lepas tu saya akan save sebagai 7. Lepas tu saya akan lukis part 5 dan save, ubah parameter part 6 dan saya akan save sebagai part 6. Dan saya akan buat 4 part terus. Okey, jadi first saya nak lukis 4, 7. Okay, jadi saya buka sini. Sini saya dah save dia. Okey, saya tekan, saya standard create. Okey, macam cara yang paling mudah kita gunakan ialah saya tekan ni. Okey, saya nak dia dalam keadaan melintang. Jadi saya cari sini, saya lukis atas ni. Saya buat satu bulatan 60 dia punya diameter dia. Jadi saya finish sketch. Saya extrude sebanyak 1300. Saya extrude sebanyak 1430. Okey, apa yang 1430 ni? Ini adalah lukisannya. Jadi saya akan extrude sebanyak 1300 tambah 1400. Jadi saya akan tambah lagi 30 kat sini. Jadi 1430. Saya extrude terus. Extrude 1430. 1430. Okey, ini saya buat sini je. Okay, next, apa yang saya nak buat ialah saya nak tekan salah satu tengah ni, contoh saya nak new sketch. Okey, ni saya nak ubah ni, senang sikit saya nak lukis. Saya nak slash grafik. Okey, saya akan buat 2 sini, saya akan buat satu lagi sini. Okay. Jadi saya akan bagi dimension sini sampai ke titik ni adalah 1300. Lepas tu saya nak bagikan ini sama, panjang ni adalah sama. Dia memang sama. Okey, mana? Okey. Jadi lepas tu saya nak bagi dimension di sini ke sini ialah 30. Dan saya nak bagi sama, panjang ni adalah ini sama. Okey. Ni kita kena bagi dimension lah, senang. Ni 30, 60, 15. Okey, sudah kosong. Yang tu, jadi saya nak extrude, saya nak cut dulu 60 sampai ini dan ini terus. Okay. Lepas tu saya boleh buat filling 30 sini. Okay. Lepas tu saya boleh buat nak buat hole boleh. Saya nak punya lukis kat sini sekarang. Okay, saya lukis, saya tekan circle tu. Dia punya dimension ialah 45 dan saya nak bagi dia ini dengan ni adalah
concentric. Jadi dah finish, saya akan extrude through all je. Okay. Dia akan bentuk macam ni. Jadi ni saya nak tukar part dia. Saya bagi nama save hydraulic arm. Inner inner. Okay, saya save. Jadi saya nak tukar dia punya material je sini. Material saya akan tukar properties, physical material, saya tukar kepada, kita tekan dia punya tu sikit, saya akan tukar kepada steel, apa-apa steel, carbon steel lah. Ok, relatively 7.85 kali 10⁻6 mm square. Jadi saya apply. Saya nak tukar project ini, copy dekat description pun saya kena letak, tekan ok, dah jadi. Jadi ini adalah part nombor 4 ini. Lepas tu saya akan save, saya akan file, save as. Okay. 2 ini. Okay. Saya hanya perlu ubah dia punya parameter. 2. Okay. Saya punya lukisan. Okay. Bila 2 ialah 1200, maknanya 1230 dia punya sini adalah 1230 dan dia punya tu adalah 1100. Okey, jadi kita pergi daripada sini. Okey, ada edit sketch 1100. Kita pelan sikit. Lepas tu kita tukar ini satu lagi, edit sketch, jangan petak semasa sorry tersilap. Kita nak kita edit feature dia 1230. ok, bila dah dia akan jadi macam ni. Jadi kita boleh save part ni, dia dah jadi siap. Ok, next saya nak buat dia punya outer pula. Ini mungkin dia akan slide through the hydraulic arm. Ok, apa yang saya nak buat ialah saya nak buat satu part baru, standard create. Ok, part dia senang saja. Saya akan lukis yang ni dulu, 840, 940, 940 dan kat sini tambah lagi 50, 990 dulu. Ok, jadi saya akan buat macam tadi. Cara dia sama, origin, saya akan cari front plane, lukis, circle 100 dan finish. Saya akan panjangkan dia, extrude sebanyak 990, enter. Okay. Lepas tu saya akan pilih top plane dia, saya akan new sketch, saya pusing macam tadi, saya akan buat slice grafik. Saya akan buat 2 rectangle sini,
dan saya akan bagi dimension dia. Sini sampai sini ialah 860, dan sini sampai sini adalah 30, dan sini adalah 130 bagi 2, 70, 35. Jadi dia akan sama macam tu. Saya akan tekan finish sketch dan saya akan tekan extrude. Saya akan select dua-dua profil tersebut. Saya akan buat cut through all. Okay, kita boleh kita buat dari atas ke bawah 100, tekan. Okay. Dia potong macam tu. Dan next apa yang saya nak buat ialah saya nak buat fillet 50. Lepas tu saya akan pilih di sini, dia bentuk macam tu, tekan OK, dan saya akan tebuk lubang di sini. Saya akan tebuk lubang dia. Mana satu lubang dia? Ok, saya akan sketch. Buat satu bulatan 45. Ini saya nak bagikan semua bulatan, saya bagikan 45. Finish, dan saya akan tekan extrude, cut through all, tekan OK. Okay, lepas tu sini pun saya nak buat satu sketch. Bulatan dia 60, dan saya akan extrude sini sebanyak 840. Okay, dah siap. Jadi dia dah siap. Saya nak masukkan dia sebagai, saya nak save dulu hydraulic arm 1. Kat sini kita bagi nama dia UNTUK, dan saya bagi dia tools appearance, metallic paint, sebagai positif. Select semua. Cuma saya nak tekan ini dengan ni tempat yang kita cut sebagai kita tukar material dulu. Ok, material saya tekan ni this physical, saya tukar solid stainless carbon steel juga, tekan apply. Project kita copy, letak kat description. Lepas tu sini dan appearance dia saya tekan warna ni. Ok, next, bila dah siap saya tekan save. Lepas tu saya tekan file, save as,
saya bagi 2 outer kat sini. Outer, saya save. Ok, ni pun saya kena buat parameter dia. First, station 4 ni edit feature 900 saja. Ok, ni lagi panjang, maknanya kita kena ubah daripada yang pertama. Feature 1130. Kita session yang kedua, sketch 1000. Dan session 4 jadi feature ini adalah 900. Okay. Jadi ini adalah objek yang keempat. Okay, saya terlupa, dalam ni dia akan jadi warna. Okay, dia dah siap. Dia akan jadi macam ni. Okay, sekian. Ini adalah 4 yang saya telah lukis. Ada inner dan outer, dan kamu tengok sebab dia kita boleh ubah parameter. Just lukis satu, kita ubah satu lagi, save. Lukis satu lagi, save. Lukis satu lagi, save. Ini adalah sangat memudahkan. Okay. Semoga setiap perkongsian ini akan memberikan manfaat kepada anda semua. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.